Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita sama-sama membaca daripada surah Al-Baqarah bermula daripada ayat 183 hingga ayat 185. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوأ خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعده من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم Alhamdulillah summa alhamdulillah. Pada malam ini kita uh, bertemu uh, malam ni 1 Mac. Ha uh, 1 Mac uh, bersamaan dengan uh, berapa Rejab ya? Ha uh, kan. 1 Mac tu kita uh, tahu Rejab dah berapa Rejab dah kan. Ha uh, kan. cuba uh, uh, kita tuliskan dekat uh, apa ruangan komen di Facebook tu uh, kan. Hari ni agak-agaknya dah berapa rejab lah Agak-agaknya kan ha. Dia kalau dah sampai rejab ni Maksudnya kita dah dekat lah tu Dengan bulan yang selalu kita nantikan Yang kalau dalam doa itu Antara doa yang kita baca adalah Sampaikanlah kami Dan, Balirna Dan, Balirna ila Ramadan Dan Kita minta agar uh, Sampailah kita ni ke bulan Ramadan. Ha, harapnya begitulah insya-Allah mudah-mudahan. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam ini saya bersama-sama dengan uh, yang berbahagia Fadil Ustaz Muhammad Faiz. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sehat Ustaz. Alhamdulillah. Lama tak bersua. Uh, itulah satu dah lama tak bersua. <laughs> walaupun minggu lepas makan sama lah. <laughs> <laughs> uh, yang keduanya rasanya sepanjang apa sepanjang ustaz berkhidmat di Akademi Sinergi ni uh, dan semenjak PKP rasanya ni kali pertama eh kita yeah, berdua, betul, kan? betul. Ya, Allah, betul, betul. Masya-Allah tabarakallah. <laughs> Hai betapa a uh, seboknya. <laughs> Allah. Tak tahulah siapa yang sebok kan. Konon-konon tapi yang pastinya Ustaz Faiz lah yang lebih sibuk. Allah, Allah. tak sibuk. Lebih lebih banyak menyibuk. <laughs> Allahumma salli ala Muhammad. So, Ustaz, uh, Sehat sihat semua anak-anak. Alhamdulillah, alhamdulillah hari ini hari pertama kan uh, sekolah. Uh, kan. Ah, kita pertama sekolah. Bila dah lama tak pergi sekolah tu dah dah sekolah kat rumah, dah cuti panjang kat rumah nak pergi sekolah tu, Biasalah kan. Macam-macamlah hal dia kan ada dia dia punya apa uh, kalau bahasa ana tu dia panggil ada je dia, dia punya silat tu ha uh, silat uh. dia nak mengelak tu <laughs> <laughs> dia bersilat tu yang mencabar tu kan saya ah ya itu dengan anak-anak dekat rumah uh, dan sudah pasti uh, perjalanan ataupun pertemuan kita pada malam ini kita tak lepas daripada perbincangan tentang Ramadan Ya Allah, sampaikanlah kami ke bulan Ramadhan. Itu tajuk kita. Dan pada malam ini, dia ada kaitan dengan perjalanan menuju Ramadhan sama ada kita secara peribadi dan ataupun kalau kita dapat mempersiapkan diri bersama-sama dan boleh jadi saya dengan keluarga saya dan boleh jadi saya dengan tim saya dan termasuklah dengan Ustaz Faiz, kami satu tim kami bersiap bersama-sama dan ataupun kami di Akademi Sinergi bersiap dengan apa ahli keluarga Akademi Sinergi walaupun tidak bekerja ataupun tidak berkhidmat bersama-sama tapi kalian yang selalu memberikan sokongan, kalian yang selalu bersama-sama mengikuti program di Akademi Sinergi Ikhlas adalah keluarga kami. Dan mudah-mudahan kita ini dapat mempersiapkan diri sama ada secara individu dan sama ada secara berkeluarga ataupun kolektif. Dan kita semua bersama-sama insyaAllah. Insya dan kita uh, mem memulakan uh, pertemuan pada awal tadi uh, sesuai daripada Surah Al-Baqarah ayat 183 sampai ayat 185. Uh, dan sudah pastilah kita nak dengar apakah... Uh, Uh, kupasan sedikit daripada Ustaz Faiz Masa malam ni kita tak lama pun Ustaz Sampai 10 wow. suku je insyaAllah <laughs> Yang terkait dengan uh, ayat 183 dan hingga ayat 185 tu Ada soalan yang menarik ni Ustaz Cuma <laughs> <laughs> wow. uh, secara uh, peribadinya saya bila melihat ayat ini Ustaz Dan juga sedang uh, pendengar sekalian Ayat ini dia Uh, kalau kita baca dia mulai dengan uh, Ya ayuhal lazi manu Ayat 183 tu kan Ya ayuhal lazi na'a manu uh, Wahai orang-orang yang beriman Ini adalah uh, seruan kepada Satu adalah kita ni orang yang uh, beriman Tapi dalam masa yang sama ayat ni juga saya teringat uh, Dalam uh, surah yang lain Uh, saya bila mengkaji tentang beberapa surah yang terkait dengan uh, building character dan bagaimana membina karakter uh, seorang muslim dan bagaimana karakter diri ini dibina sekurang-kurangnya ada tiga surah kan yang dapat diberikan perhatian iaitu yang pertam pertamanya adalah surah al-mukminun itu yang terkait dengan ya lazina amanu uh, dan kemudian ada surah al-mukminun qad aflahal al mukminun Uh, di mana al mukadd aflahal mukminun kalau Ustaz Faiz lebih lebih mantap bahasa Arab kan bahasa Arab kita kan masyaallah barakallah uh, kita banyak membicarakan uh, daripada uh, salah satu sisinya yang terkait dengan uh, firm kan uh, dan orang yang disebutkan dengan qad uh, aflahal mukminun uh, al muminun itu sendiri menunjukkan bahawa orang itu dia bukannya lagi dalam proses And, tapi dia adalah dalam keadaan yang sudah firm. And, sebab itu kalau kita lihat ayat yang uh, berikutnya itu kan allazina hum fi solatihim khashiyun. Kan uh, mereka bukan yusallun lagi. <laughs> uh, bukan lagi musallin lagi. And, tapi mereka adalah fi salatihim, means benda yang memang dah firm khashiyun dan dalam keadaan yang khusyuk. So ini adalah antara uh, apa ayat yang bila baca ni rasa macam kalau sayalah, saya lah, saya guru kepala Kan? Macam mana? Qad aflahal mu'minun allazinahum fi salatihim khasyi'un. Dalam keadaan salat khusyuk yang konsisten itu. Kan? Memang dah firm. pasal tak tahulah Ustaz Faiz dan juga sedang pendengar sekalian macam mana. Dan, tapi kalau tengok balik diri sendiri. Eh. Dan solat ni kadang-kadang dia uh, boleh fokus, boleh khusyuk, boleh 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 ingat Allah dan tapi kadang-kadang bila tengah sibuk, kadang-kadang bila tengah and uh, ada masalah yang pelbagai tu dia solat dia tak teringat uh, Allah yang betul-betul kan -betul, dia menerawang ke sana ke sini and khusyuk tu dah almost macam eh macam mana ni qad aflahul mu'minin kan a uh, dan tengok juga ayat daripada surah Al-Mu'minun itu sebab itu diganjarkan, diganjarkan. Dia ada beza diganjar dengan diganjarkan. <laughs> so, saya, saya baru habis malam dengan apa uh, pulapen, pusat latihan penjara. Bahasa-bahasa penjara. ni hati-hati kan. diganjarkan. Uh, uh, mereka tidak diganjarkan dengan uh, syurga yang, ialah eh, syurga tu sendiri satu benda yang sudah Uh, besar kan nikmat yang cukup besar and, tapi diganjarkan dengan syurga yang disebut dengan jannatul firdaus and hmm. ulaika humul warisun allazina yarisunal firdaus kum fiha khalidun Allah. masyaallah tabarakallah tapi ini karakter yang memang cakap tentang qad aflahal mukminun ah uh, ini tu antara karakter yang memang dah strong and, dan kalau dalam surah yang lain karakter yang memang dah strong Uh, antaranya adalah dalam surah furqan. Di hujung surah furqan tu kita baca wa ibadur rahman. Dia bukan ibadullah lagi kan? Dia ibadur rahman. Nah, suatu tu cakap tentang ibadur rahman ini juga ustaz, uh, antara ayat yang selalu menjadi uh, perhatian dia adalah pada and allazina yabituuna li rabbihim sujjada. Yeah. Mereka ni uh, almost macam malam tu dah menjadi satu ketetapan untuk mereka ini bangun dan bermunajat kepada Allah Subhanahu uh, Wa Taala. kita bukan kita lah saya kan belum tentu lagi tiap-tiap malam. kadang-kadang <laughs> uh, ada kadang-kadang royuk -kadang, oh, kan. Tak tahulah mana yang royuk banyak, mana yang uh, banyak munajat tu. Uh, itu biarlah rahsia sendiri <laughs> Tapi point dia adalah bila baca eh buat lebih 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 strong eh, Tak ada pula Dekat diri kita ni kan yeah. uh, Dan antara Ini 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 saya mungkin dah Dah tersebut tentang Karakter mm -hmm. ni kan uh, Satu lagi adalah uh, Paling ringan uh, Kita boleh lihat dalam Surah Al-Ma'arish Surah Al-Ma'arish Kalau kita lihat uh, Antaranya yang Perbincangan tentang uh, ilal Al-Musallin ha, mm -hmm. Dia dah Ringan sedikit lah kan Allah cakap tentang Innal-insana khuliqa halu'a Halu'a Halu'an dalam keadaan berkeluh kesah uh, Means manusia ni uh, Halu'a Dia dalam bentuk hal Halu'a tu dalam bentuk hal kan uh -huh. So hal itu uh, Dia ada bezalah. lah kan? Boleh cakap tentang Manusia ni ada mata kan? Manusia ni sifatnya begini kan? Tapi boleh cakap Halu'a ini uh, Dia cakap tentang uh, Keadaan So keadaan ini dia boleh berubah-ubah kan. Contohnya kalau kata marah, dia bukanlah marah selalu kan. Kalau kata uh, suka bukanlah suka selalu kan. Halua akan hal keadaan halua itu bukanlah dia selalu kan. Tetapi dia boleh terjadi. Iza iza ayat selepas ni itu. Tetapi uh, macam mana nak kendalikannya adalah illal al-musallin. Kita lihat musallin itu uh, dia ada beza dengan qad aflahal al mu'minun allazina hum fi salatihim khashiyun. Kemudian dalam uh, surah Ar-Rahm Al uh, surah Al-Furqan itu bercakap tentang uh, yang lebih uh, dalam cakap tentang bangun malam pula allazina yabitu nalirabbihim. Dan tapi yang ini ilal musallin. Ha kita yang baca ni dia kalau orang uh, ambil periksa ni Ustaz. <coughs> yang pertama kamu kena target kalau SPM kan. kena target hmm. 11A. Aduh oh. aduh aku pening 11A lah, <laughs> <sebelah> kan. <laughs> ha, macam mana 11A? Kalau mak kata tak apa, yang penting kamu boleh dapat a uh, 5A ke 6A pun jadilah. <laughs> 5A ke 6A pun pening dah ni. Kan? Uh, <laughs> tapi kalau mak kata tak apa kan belajar and yang penting kamu boleh lulus masuk universiti pun dah okey dah. Ha dia jadi macam okey aku yeah, lah sikit kan. <laughs> so bila Al-Quran ni bercakap tentang karakter uh, kita boleh lihat ada karakter yang betul-betul strong. Dan ada yang uh, Kita boleh bina Daripada uh, Semasa ke semasa Saya dah termasuk Pasal karakter ni lah Pula usas uh, Tapi point dia adalah Saya lihat Ayat Ya ayuhal lazina amanu tadi. Amanu Dan kita nak bercakap tentang Qad aflahl mu'minun uh, Boleh jadi Sayalah sendiri Jauh lagi uh, Untuk Ada karakter Qad aflahal mu'minun Dan semua karakter Karakter yang ada tentang Al mu'minun and Tapi Kalau saya jauh Daripada Karakter itu Uh, apakah yang boleh saya buat uh, so ayat ini dia didatangkan dengan ya ayyuhal lazina amanu sekali lagi ada macam musallin uh, ya ayyuhal lazina amanu dia okey dan uh, still boleh uh, boleh catch up lagi ni kan uh, dan bila cakap tentang ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun ada kaitan dengan orang beriman Dan juga puasa Dan juga uh, La'allakum tattaqun Moga-moga uh, Dengan puasa ini uh, Antaranya Adalah untuk menjadikan kita ini uh, Hamba Allah yang tattaqun Orang yang bertakwa So uh, Ayat ini Yang memberikan kita uh, Satu kekuatan and Bagi orang yang Bercakap tentang Minun satu part and Nak membina takwa Satu lagi part dan tapi prosesnya adalah dengan uh, puasa itu dan uh, kita boleh puasa sepanjang tahun isnin khamis dan ada puasa-puasa sunat yang tertentu tapi ada satu puasa yang uh, khusus uh, yang mana puasa ni tak bolehlah pula dan uh, ustaz Faiz tahun ni kata saya rasanya <laughs> isnin khamis boleh ustaz kan <laughs> tapi Ramadan agaknya tak apalah postpone <laughs> and postpone pula tak bolehlah macam tu kan <laughs> Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi bercakap tentang uh, ini juga karakter yang boleh kita bina Ustaz Dalam perjalanan kita nak menuju Ramadan hmm. yang Alhamdulillah sudah pun dekat. Uh, kita sekarang berada pada bulan Rajab uh, 17. Insya Allah kita akan masuk bulan Syakban dan kita doakanlah dan uh, sampaikanlah kami Ya Allah uh, hingga bulan Ramadan ini. Amin ya Rabbal alamin. Alakulih al-ustaz uh, antara ayat 183 uh, dan juga ayat 185 itu. Ha uh, ini yang menarik perhatian kita juga pada malam ini. Uh, kalau dapat kita uh, apa uh, da apa dengarkan perkongsian daripada ustaz uh, walaupun ustaz bukanlah uh, siang tadi min saya minta bersedia ni. And jumpa jumpa malam ni terus tanya ustaz ni. la'allakum <laughs> La tattakun pada ayat 183 dan juga uh, la'allakum tashkurun. Kalau kita lihat pada ayat 185 uh, tu Ustaz. Uh, apa dimensi yang boleh kita uh, berikan perhatian? Silakan Ustaz. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa'alaikumussalamualaikum ala warahmatullahi wa wabarakatuh. Wa'alaikumussalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Terima kasih. pertama sekali pada Ustaz Hafiz. Jazakallah khairul. Uh, Jadi nak saya bersembang-sembang pada malam ni. Uh, satu saya anggap satu apa? Ha kalau bahasa Inggeris tu end on it. Untuk bersama-sama dengan Ustaz Hafiz pada malam ni, lagi-lagi kita nak membincangkan tentang satu perkara yang yang besar. Ya, satu perkara yang yang besar. Dan mengenai Ramadan. Allah sampaikanlah aku kepada bulan bulan Ramadan. Baik, Ustaz. Saya bila bila sebut tentang Ramadan. Kan kita semua ada ada um, sebut Ramadan masing-masing setiap kita akan ada sesuatu yang yang terkeluar kat kepala ni kan ada orang terbayangkan apa ramai-ramai uh, -ramai solatkan masjid kan ada orang terbayangkan uh, buah kurma kan ha. ada orang terbayangkan suara Yusuf Tayyub kan ha. macam macam lah orang nak bayangkan bila sebut pada pada bulan Ramadan uh, satu perkara yang, yang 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 ana uh, terfikir adalah um, dalam masa musim PKP ni kan Antara perkara yang kita perasan ialah apa um, dengan masalah ekonomi yang ada ramai orang mula mula berniaga kan baik berniaga uh, offline buka gerai tepi jalan ke ataupun berniaga online kan uh, ni warna nak, nak pergi kepada soalan Ustaz lah saja <laughs> uh, sebab uh, atas atas uh, keadaan kita yang yang sekarang inilah uh, yang agak mendesak membuatkan orang sekarang ni kalau kita lihat perubahannya banyak kepada meniaga lah. Kalau kalau saya ni dulu tinggi je orang meniaga. Sekarang meniaga setiap hari tu buka gerai tu jalan dah macam pasal malam. Kan. Maka saya teringat dan juga kita melihat juga kat Facebook media-media sosial sahabat-sahabat kita ataupun orang-orang yang meniagalah, peniaga-peniaga kan. Dia orang yang meniaga bila contoh dia nak buka pasal malam Ha, kan pasal malam ke Meniaga ke uptown ke kan um, persediaan tu dia akan buat bila kan nak berniaga malam ha, pagi tu dia dah siap-siap dah sebab nak berniaga malam kang kan ha, start pasal malam tu malam ha, kalau sekarang pukul 8 eh pukul 4 petang start pukul 2 pukul 3 dia dah start pacak kemar dah sebab mula pukul pukul 4 kan dia pun dia dah buat sebelum tu lagi sebelum dia nak berniaga dan Dia um, di kalangan peniaga ha, ada yang dia uh, ada peniaga dia berniaga hari-hari kan, ada yang, meniaga, meniaga je, kan? Uh, ada yang peniaga dia berniaga hujung minggu je kan ada yang peniaga dia berniaga waktu uh, cuti perayaan tertentu cuti panjang cuti sekolah dia berniaga ada yang uh, dia berniaga setahun sekali je ha uh, iaitu dia buat berniaga waktu bila dia berniaga waktu bulan Ramadan ha uh, bulan puasa tu dia berniaga kan ah, peniaga pun berniaga baju raya ke berniaga ah, ah, makanan dan sebagainya kan jadi dia nak meniaga, kan, ha, meniaga yang sebulan tu kenapa dia mesti nak nak meniaga bulan puasa ni kan? Sebab apa? Sebab dia tahu meniaga bulan puasa ni banyak untung dia cepat. Kan? Kadang ada kalau kita dengar tu meniaga sebulan, rehat kadang sampai setahun. <laughs> minimum 6 bulan lah rehat tu kan. Ha, meniaga sebulan je. Ha, kan? sampai malam kawan saya dia kata dia meniaga pada mula masuk satu Ramadan, tahun sampailah takbir pada malam raya tu baru dia bungkus dia punya kemah dia. Ha, dia berniaga kat dulu waktu kat jalan jalan tar dulu. Ha, tak habis raya malam raya tu baru dia bungkus kemah dia. Memangnya sebulan penuh ha, dia berniaga. Ha, dia kata memang dia all out sebulan tu. Lepas tu memang dia relax. Ha, kan. Relax dia kata 6 8 bulan dia relax tak ada buat apa. Maka peniaga bila dia nak berniaga bulan Ramadan ni kan um, persediaan yang bagaimana peniaga tu lakukan. Ha, kan. Mandi daripada awal dia dah apa? Dia dah restock dia punya barang kan. Ha, kalau kata a uh, nak berniaga bulan Ramadan kan. Uh, sebulan sebelum puasa tu barang dia dah sampai dah, dah ada dah. Barang nak sampai itu pula kan nak tengok order dari mana? Kalau order dari China nak kena order dah berapa lama? 5 6 bulan sebelum tu nak kena order dah barang sampai. Sebelum nak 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 berniaga tu nak kena buat marketing dulu. Sebelum berniaga nak cari ejen dulu. Ha ni ni persediaan yang yang peniaga buat untuk apa untuk nak nak, nak masuk satu bulan yang kerja keras di buat tu bulan-bulan ni lepas tu dia boleh boleh rehat nanti. Ah ha, 6 bulan 8 bulan setahun dia boleh boleh rehatlah. lah. Ha, tak perlu nak bersusah payah. Maka kita juga setiap daripada kita, setiap daripada kita semua adalah juga peniaga. Ha, ataupun ataupun pedagang. Ha, kita semua adalah peniaga ataupun pedagang sama ada kita sedar ataupun tidak. Ha kita kita berjual beli dengan siapa? Ah itu yang Allah sebutkan dalam surah yang ke-9 ayat 111 tu. Innallaha yashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi'anna lahumul jannah. Sesungguhnya Allah dia membeli kan? daripada orang beriman itu apa dia? harta dan diri mereka. Allah nak beli daripada daripada orang beriman harta dan diri dia. Sedangkan harta dan diri orang beriman ni siapa yang bagi? Allah yang bagi, dahlah Allah yang bagi. Allah nak berjual beli balik dengan dengan kita. Maka kita semua sedar ataupun tidak adalah seorang peniaga. Kita adalah seorang pedagang yang kita berdagang dengan, kita berjual beli dengan Allah azza wajalla. Dan dalam setahun ni pula kita berniaga dengan Allah ni, Allah sediakan pula satu bulan, kan? Sama macam peniaga yang jual makanan, yang jual baju-baju semua ni, Allah sediakan juga untuk kita satu bulan untuk kita yang meniaga dengan Allah ni untuk raih untung besar. Kan kita boleh tengok orang ni untung sebulan 30 40 dan untung apa dekat 100,000. Ah ha, untung dia kan. Maka untuk orang beriman Allah sediakan juga satu bulan. Bagi yang meniaga dengan Allah Azza Wa yang berjual beli Allah sediakan satu bulan untuk dia meraih untung yang besar. Bila waktu dia itulah daripada bulan bulan Ramadan. Maka bulan Ramadan adalah adalah pasar Allah Subhanahu bazar. Ha, kalau kita pergi bazar Ramadan, bulan Ramadan adalah bazar Allah azza wajalla untuk masuk syurga. Itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma' Abu abwabul jannah." Ha, dibuka semua pintu pintu syurga. Kenapa Allah buka semua pintu syurga, Allah tutup semua pintu neraka? Sebab Allah membuka pasar seluas-luasnya untuk orang yang nak berjual beli dengan Allah pada waktu ni, Siapa yang nak dapat untung paling besar? yang nak raih untung yang paling besar. Allah sedang nak membuka pasar dia, bazar dia. Iaitu untuk untuk masuk syurga. Hmm. Kalau uh, dalam hadis, uh, Ibn Abbas dia menyebutkan bahawa Nabi SAW ini uh, ajwadun nas. Ha, okay, dia so dengar. Nabi SAW adalah seorang yang yang sangat pemurah. Wa ajwadu ma yakunu alaihi fi Ramadan. Dan Nabi berlebih-lebihan lagi pemurah bila sampai bila masuk pada bulan bulan Ramadan. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana pula dengan dengan Allah Subhanahu wa punya pemurah? Sudah tentu lebih pemurah daripada daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara pemurahnya Allah Subhanahu wa apa? Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan apa? Kullu amali ibni Adam yudha'af. Setiap daripada amalan anak Adam itu Allah apa? Allah melipat gandakan. Kan? Uh, al hasanatu bi ashri uh, satu kebaikan Allah gandakan jadi 10 ila sehingga sehinggalah apa sehingga 700 kali ganda ha, kecuali saum kecuali puasa sungguhnya puasa itu untuk aku dan aku yang akan uh, memberi anugerah aku akan yang bagi markah aku yang sendiri akan bayar maka kalau Allah sendiri yang kata dia nak bayar Maka logik tak kalau Allah nak bayar, dia bayar kurang daripada 10 kali ganda. Tak logik. Kan? Dan Allah mesti akan bayar lebih banyak lagi. Paling kurang pun mungkin pergi sampai 700 dan mungkin lebih lagi daripada daripada itu. Sebab Allah lebih pemurah daripada Nabi SAW. Sebab itu Zat, kalau kita lihat para sahabat, para salafus salih kan, mereka 6 bulan sebelum masuk Ramadan, Ha, mereka buat apa? berdoa bersungguh-sungguh supaya Allah sampaikan mereka untuk pada bulan Ramadan. Mereka buat persediaan untuk nak sampai pada bulan Ramadan. Dah masuk bulan Ramadan, lepas bulan Ramadan, Belakang 6 bulan lepas bulan Ramadan apa mereka lakukan? Mereka sentiasa berharap agar Allah terima apa yang mereka lakukan pada bulan pada bulan Ramadan. Ha, maka maka pada ayat 183 ini Allah mulakan ayat dengan Allah kata ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang beriman. Kan tadi ustaz dah sebutkan mengenai uh, ini adalah um, nak membina karakter seorang seorang mukmin. Kan kalau dalam surah Al-Baqarah qad aflahal mukminun dia dah memang firm sebagai orang yang beriman. Kan? Maka untuk orang yang nak ke arah situ, inilah dia langkah-langkah yang dia perlu ambil. Allah sebut ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang yang dia tengah nak meningkatkan iman dia. Dia sedang nak mendapatkan iman dia sedang nak menjadi orang yang beriman. Ha, ini ayat dia. Allah panggil. Siapa yang tengah berusaha nak nak menjadikan dia memang firm sebagai al-mu'min. Orang yang beriman. Ha, inilah dia. Lihat banyak pada ayat-ayat. Ya ayuhalladzina aman. Yang pada ayat 183 yang Allah kata. Wahai orang-orang yang dia tengah nak nak menambah iman dia. Wahai orang-orang yang sedang berusaha nak beriman. Allah kata apa? Kutiba alaikum siyam. Ha, Peradukan kepada kamu. Puasa sebagaimana difardukan kepada orang yang sebelum kamu mudah-mudahan kamu kamu bertakwa. Maka puasa ini natijah dia adalah untuk mendapat takwa. Pemurahnya Allah Azza wajalla, pemurahnya Allah Azza wajalla dengan hamba ini. Allah um, pada 11 bulan yang lain, Allah tetap suruh kita untuk buat baik. Allah tetap suruh kita untuk meningkatkan iman. Allah tetap suruh kita untuk menjadi orang yang bertakwa. Tetapi dalam Allah tahu dalam 11 bulan itu, kita ini adalah hamba dia yang lemah. Kita ini adalah hamba dia yang selalu tersasar. Kita ini adalah hamba dia yang berjalan kejap lurus. Kejap akan bengkok, akan lurus balik, akan bengkok balik. Allah tahu. Maka Allah, pemurahnya Allah Azza Wajalla dan Allah ni nak sangat kita jadi orang beriman. Allah nak sangat kita jadi orang yang bertakwa. Allah nak sangat masukkan kita dalam syurga. Allah seolah-olah paksa kita untuk berpuasa untuk nak kita jadi bertakwa. Umpamanya Zahid macam mak ayah kan anak menangis-nangis nak pergi sekolah, oh dia paksa juga pergi sekolah. Kan? Dah habis pergi sekolah dia paksa juga pergi hantar, pergi hantar tuition, kan? sebab apa? Sebab dia nak sangat anak itu menjadi orang yang pandai. Orang yang tahu baca Quran, orang yang boleh nak faham Quran, nak jadi orang yang baik. Maka dia paksa. Maka Allah di seonolah nak paksa kita untuk jadi orang yang bertakwa, diwajibkan bulan puasa ni untuk siapa yang masuk bulan yang sampai pada bulan Ramadan untuk berpuasa. Sebab Allah dia pemurah dia nak sangat kita jadi orang yang yang bertakwa. Kan Allah bukan nak bukannya nak nak apa? Um, nak kita ni nak sangat masukkan kita dalam syurga eh dalam dalam neraka. Tak. Allah kalau boleh nak semua kita masuk dalam syurga. Kan? Tak cukup dengan Allah um suruh kita saja-saja Allah paksa juga kita lagi untuk bulan puasa ini berpuasa untuk mendapat mendapat takwa. Maka dalam nak mendapatkan takwa ini inilah yang kadang-kadang um, ada antara kita yang dia berpuasa, dia nak menuju kepada takwa tetapi dia tidak tidak mengikut kepada jalan orang-orang bertakwa. Dia nak berjaya tapi dia tak nak ikut jalan orang yang berjaya tu. Dia nak jadi seorang businessman tapi dia tak nak ikut businessman yang memang dah terbukti berjaya. Kita selalu lakukan dalam dalam hal kita nak belajar ke, nak berniaga kan, kita selalu pergi kursus, kita ada mentor kita dalam dalam nak berniaga. Tapi dalam hal nak mendapatkan takwa, itulah juga perkara yang yang kita kena lakukan. Kita kena telusuri jalan orang yang Allah telah sebut mereka ni sebagai orang yang bertakwa. Kita nak masuk syurga, kita kena ikut jalan orang yang Allah telah bagi tahu mereka ini adalah adalah ahli syurga. Dan itulah yang Allah banyak sebutkan dalam Quran mengenai apa sifat al-muttaqin ataupun al-muttaqin, orang yang dia memang yang dah memang firm ha, dengan takwa tu kan. Dan antara sifat orang yang memang firm dengan bertek dengan takwa inilah apa? Itu yang Allah sebutkan juga dalam ayat yang ke-185 itu mengenai bulan Ramadan, iaitu bulan yang Allah turunkan padanya padanya Al-Quran sebab kalau kita lihat pada surah yang yang kedua kan alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alif lam mim inilah dia kitab al-Quran uh, tiada keraguan di dalamnya petunjuk bagi orang yang yang bertakwa kita nak sampai pada jalan bertakwa maka nak sampai pada jalan takwa Allah kata ha orang yang bertakwa diambil al-Quran ini sebagai dia panduan dalam dia nak menuju kepada takwa Maka bulan Ramadhan, dia dua dalam satu. Orang yang nak menuju kepada takwa, dia kena ikut cara orang bertakwa. Dan orang yang bertakwa, dia mengikut pada cara cara Al-Quran. Dan pada bulan Ramadhan, inilah titik tolak untuk kita mulakan perjalanan kita menuju kepada kepada takwa. Sebab itu hasil daripada ayat 183 ini, Allah mengharapkan. Al-Quran ini adalah al, -al, al ini adalah huruf apa? <tuh> dalam bahasa disebut sebagai At-Taraji satu satu pengharapan. Tapi dia satu harapan yang boleh dicapai. Dia berbeza dengan atamani. At atamani At dia macam satu harapan juga tapi dia lebih kepada angan-angan. Ah -angan. ha, yang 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 tak boleh nak capai. Nah ha, sebab itu uh, Allah kata orang yang Nabi SAW alaihi sebutkan orang yang dia tidak bijak ataupun orang yang bodoh man atba'a nafsuhu hawa orang yang dia mengikut hawa nafsunya wa tamanna 'ala Allahil amani dan dia berangan-angan dia ikut aku nafsu tapi dia berangan dia berangan bahawa Allah akan mengampunkan dia Allah itu Ghafurur Rahim Allah akan masukkan dia ke dalam syurga Dia angan-angan tapi yang tak boleh dicapai tapi Allah gunakan la mudah-mudahan ataupun supaya dia adalah satu bentuk pengharapan tapi yang boleh dicapai ha, maka ini satu umpama satu cabaran ni untuk kita orang yang beriman ni Allah nak suruh kita beriman Allah nak kita jadi orang takwa Allah cabar takwa ni kamu boleh capai tak semestinya kamu ni mesti jadi sahabat Nabi kamu ni mesti jadi ulama, kamu ni mesti jadi ustaz. Ha macam Ustaz Hafiz ke. Ha, jadi macam sesiapa pendakwah itu kena tak, tak mesti. Setiap daripada orang beriman itu mempunyai potensi untuk menjadi orang bertakwa. Itu yang Allah janjikan dengan Allah sebut la'allakum supaya ataupun mudah-mudahan dengan harapan kamu kamu bertakwa. Ini satu perkara yang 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 boleh dicapai wallahu alamu masyaallah tabarakallah alhamdulillah so ustaz memberikan um, sedikit penerangan kepada kita tentang la'allakum tattaqun dan uh, satu adalah untuk kita uh, apa menjadi orang yang bertaqwa la'allakum tattaqun dan satu lagi adalah la'allakum tashkurun seperti mana yang ustaz uh, ada kongsikan juga di awal Uh, apa tentang persepsi kan uh, bila Ramadan sampai je kan uh, biasa kita kata tentang uh, Ramadan of course lah kan uh, macam mana nak bersiap dengan uh, puasa tu kan uh, kemudian uh, ada yang uh, mula membayangkan tentang Ramadan kali ini apa menu 30 uh, harinya kan dah siap menu kan dia ada menu sahur dia ada menu berbuka pula kan dah kan kita ni kan. dan satu lagi adalah yang terkait dengan uh, berniaga kan. Walaupun kita bukanlah nak bincangkan uh, tentang berniaga ni ustaz tetapi salah satu konteks yang ustaz uh, kongsikan tadi uh, satu adalah la'allakum tattaqun kan semoga-moga kamu menjadi orang yang bertakwa dan pada ayat yang ke-185 uh, kita juga melihat uh, permulaan ayat itu bermula dengan syahrun syahrun kan bulan Ramadhan yang diturunkan di dalamnya Al-Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan ini juga satu perspektif yang kita nak berikan perhatian juga kan selain daripada kita cakap tentang laallakum tattaqun semoga kamu menjadi orang yang bertakwa kita juga nak menghargai betul-betul Ramadan laallakum tashkurun Uh, macam yang uh, disebutkan juga tadi uh, bagi uh, manusia kita ada bazar Ramadan <laughs> kan And, uh, tetapi Allah sediakan untuk manusia ini juga sebenarnya kita ada uh, bazaar bazar <laughs> yang mana uh, bazaar bazar ini kita tak jumpa di luar Ramadan <laughs> uh, kita tak jumpalah uh, Laitul Qadar tak jumpa pada uh, Ramadan And kita tak jumpa pun ganjaran-ganjaran uh, yang luar biasa, dan uh, sampai kan kita tak boleh nak bayangkan pun ganjaran-ganjaran itu di luar Ramadan, dan tetapi dia hanya ada dalam Ramadan, kan? Uh, itu satu terkait dengan syahrul. Uh, bagi sesuatu uh, agama atau bagi sesuatu budaya mereka ada perayaan mereka sendiri kan ustaz kan dan kalau ialah bangsa-bangsa tertentu ada uh, bulan tertentu sebagai perayaan ialah uh, celebration kan uh, bagi bagi kita juga sebenarnya sebagai seorang yang disebut sebagai Amanu tadi ya ayyuhal lazina amanu uh, ayat Syahrul ramadan uh, ini juga memberikan satu gambaran kepada kita tentang eh kita juga sebenarnya dan dalam tradisi kita Kalau cakap tentang tradisi agama ini eh Kita juga ada satu celebration Kita juga ada satu perayaan Yang sebenarnya nak kena uh, Beri perhatian betul-betul Pasal Kalau orang yang Bila datang sahaja perayaan Kita buat apa dengan perayaan Dan Ada orang yang uh, Dengan perayaan dia uh, Buat selain daripada hal yang terkait dengan perayaan Dan Contohnya perayaan kita biasa kaitkan dengan itulah masanya untuk kita menziarahi sanak saudara pasal and perayaan itulah yang menyebabkan ramainya orang berkumpul kan bila cakap tentang raya and raya ramai berkumpul sanak saudara semua ada kan nak jumpa mak ayah kumpul adik-beradik itulah masanya kan Ramadan tu perayaan bila cakap tentang raya So bila orang yang uh, raya kan, Tetapi dia pergi buat benda lain Contohnya hari raya dia pergi uh, Buat bisnes Contohnya lah kan. Ataupun hari raya dia pergi memancing kan. <laughs> Ataupun uh, hari raya dia pergi Pagi-pagi uh, raya pergi main bola Pagi-pagi <laughs> raya kan. Uh, pasal ialah uh, atlet uh, kan. <laughs> dia bukannya atlet uh, biasa-biasa kan tahap yang tertinggi kan so kita kita akan anggap orang yang macam ni pagi-pagi raya kan pergi buat benda-benda yang macam ni hmm. kan dia macam kalau saya lah hmm, saya ada hmm, pasal pelik dia jadi satu benda yang sedikit pelik kan bila datang saja perayaan kita buat benda yang uh, lain daripada apa yang sepatutnya kita sambut pada raya itu Syahrul Ramadan Allah datangkan ayat ini bila kita baca Syahrul Ramadan eh adanya perayaan untuk saya kan tiba, tiba dalam perayaan ini kita pergi sambut benda lain kan <ganti> uh, datangnya Ramadan kita pergi uh, a diri dengan uh, yalah Allah taala alam kita pun tak naklah sebut benda-benda masing-masing boleh fikir kan tapi dia merupakan satu benda yang kalau saya dapat uh, sebutkan ustaz uh, pelik kan dia jadi benda pelik kan pasal datangnya Ramadan ada benda yang sepatutnya kita sambut uh, tapi kita abaikan itu adalah satu perkara yang hmm orang ini dan apa benda yang kita nak sambut itu Kan. Uh, satu sebelum kita cakap tentang apa benda yang kita nak sambut itu Nanti Ustaz kita mungkin nak uh, dengar kupasan sedikit daripada Ustaz Yang terkait dengan macam mana kita nak sambut itu betul-betul kan. Tapi dengan adanya Syahrul Ramadan Permulaan ayat itu ditutup pula dengan La'allakum tashkurun Masya Allah tabarakallah kan. Betapa kalau ada orang yang sudah diberikan dengan uh, satu apa satu bulan Uh, apa satu masa and, uh, satu perayaan uh, yang di situ tadi ustaz kata ada bazar Ramadan kan uh, kita ada celebration yang amat besar pada bulan itu tiba-tiba ada orang yang tak apalah kan <laughs> uh, kau pergi dulu carry on aku follow kemudian uh, sedangkan di hujung itu la'allakum tashkurun Syahrun dengan la'allakum tashkurun. Kita tak sebut lagi yang lain-lain. Tapi dengan syahrun dengan la'allakum tashkurun itu sahaja sudah menyebabkan eh, aku ni betul ke berada pada uh, bulan ini. And, itu bulan Ramadan. Ataupun aku ni sebenarnya and, berada di bulan yang mana. And, sehingga aku la'allakum tashkurun itu aku tak and, tak letakkan dalam kepala betul-betul. Tak letakkan dalam hati betul-betul. Dan itu says, syahrul uh, ramadhan al laziz unzilafihil Qur'an, month of Al Qur'an. kalau <laughs> cakap tentang celebration itu, kalau katakan bulan-bulan uh, yang lain kita ada celebration yang lain, tapi bulan ini adalah bulan untuk celebrate betul-betul Al Qur'an. Ha uh, So nak celebrate betul-betul al-Quran ni kalau katakan uh, orang yang berniaga dia nak berniaga dia buat persiapan betul-betul and nak apa berniaga. Kalau orang yang nak raya Ustaz, uh, kita tengok ada yang dah tukar langsi and dia uh, tukar sofa and dia tukar rumah. <laughs> and dia tukar segala-galanya pasal apa? Dia nak celebrate betul-betul. And tapi Ramadan bukalah tentang tukar Quran. <tapi, <tapi, tapi macam mana untuk kita betul-betul uh, meraikan Syahrur Ramadanal Ladzi Unzila. Saya amat tertarik dengan kalimah Unzila, Ustaz. Unzila fi kan uh, pasal uh, Allah boleh saja letakkan uh, uh, yanzilu kan uh, tanzil kan? tapi kalimahnya adalah Unzila Fihil al-Quran. Tidak ada pun Allah sebutkan tentang uh, Allah dekat situ. Dan directly and bukanlah tentang Allah uh, buka, uh, tidak mengagungkan Allah tapi bila kalimah itu terus unzila fihi al-Quran eh, dia tak ada uh, kalimah Allah dulu dekat antara ayat tu walaupun ada uh, beberapa bincangan yang lain tapi point dia adalah oh ini satu perkara yang cukup besar bila kalimahnya unzila fihi al-Quran fihi al-Quran uh, masya-Allah tabarakallah Ustaz Ramadan yang bakal uh, menjelang ini uh, saya sebenarnya nak apa nak membicarakan tentang uh, tahun ini perjalanan menuju Ramadan dan tak tahulah macam mana kan uh, tapi poin dia adalah setiap kali datangnya Ramadan dan saya akan teringat uh, apa walaupun saya tak pernah jumpa dengan orang ini dan tapi saya uh, saya kenallah adik dia adik dia satu kelas dengan dengan saya dulu uh, uh, apa arwah uh, Farhan nama dia kan uh, dia ada satu uh, motto yang disebut tentang uh, Ramadan yang sama natijah yang berbeza ah, kan uh, dan uh, itu dilaung-laungkan oleh uh, apa oleh sahabat-sahabat and in fact sampai ana uh, berada di al Quran kan perkara itu terus dilaungkan Ramadan yang sama natijah yang berbeza dia keluarkan motto itu tetapi Allah jemput dia han, pada oh. Ramadan itu. jemput oh. tu jemput selama-lamanya lah. Dan bertemu oh. dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu saya kadang-kadang bila nak membicarakan tentang perjalanan menuju Ramadan saya kata ai <laughs> uh, Allah taala alam kan kita doakan uh, kita apa diberikan kesempatan pasal uh, kita ada banyak saya lah kan, ada banyak kesilapan yang yang memang perlukan uh, apa keampunan yang amat besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan sudah pasti Ramadan kan, adalah bulan yang dinanti-nantikan oleh para sahabat dahulu kan para tabiin dan salafus salih apatah lagi kita ni yang kecil ni kan amat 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 dangkal lah kalau Ramadan itu kita rasa macam biar aje berlalu dan dalam bulan ini kita bercakap tentang al-Quran jadi macam mana ustaz untuk kita betul-betul memanfaatkan bulan ini persiapan kita dengan al-Quran apa benda yang kita boleh buat menuju Ramadan ini kita berada pada bulan Rajab dan juga Syakban silakan ustaz baik Jadi, ustaz um bila sebut tentang bulan Ramadan ha kebanyakan kita selalu ingat bulan Ramadan puasa ha sampai bulan Ramadan tu dikenali sebagai bulan puasa ha, tetapi sebenarnya bulan Ramadan ialah bulan al-Quran dia bukan bulan puasa bukan maksudnya jangan puasa kena puasalah <laughs> bukan macam ni. Jangan puasa lah ustaz. Dia kata bulan Ramadan bukan bulan puasa. <laughs> bulan Ramadan, dia adalah bulan Al-Quran. Allah kenalkan dia kepada bulan Al-Quran. Allah tak, tak. Sebab apa? Sebab apa? Kerana bila Allah um, sebut tentang uh, Ramadan, yang kena puasa itu siapa? Allah kata apa dalam ayat 185 tu? Faman syahidah minkumus syahrah falyasum. Siapa yang bila sampai bulan Ramadan dia hidup. Dia hidup pula bukan sekadar dia hidup, dia hidup dalam keadaan dia sihat, dia tak uzur, kan ada uzur dan sebagainya. Tapi poin dia dia hidup waktu masuknya bulan Ramadan, itu dia kena puasa. Tetapi al-Quran seorang muslim itu kena beri perhatian bila masanya pada bulan Ramadan dan juga pada bulan yang lain. Maka sebab itu Al Ramadhan dia adalah bulan Al-Quran. Dia adalah bulan bulan Al-Quran untuk kita menghidupkan lagi Al-Quran. Kerana Al-Quran ini memang kita kena hidupkan pada 11 bulan yang lain dan kita kena lebih lagi pada bulan bulan Ramadhan. Sedangkan puasa itu hanya wajib pada bulan Ramadhan sahaja. Itu pun pada siapa yang dia dalam keadaan sehat sahaja. Kalau dia bukan orang Islam, dia tak perlu berpuasa kalau di orang yang sakit tak perlu berpuasa. Orang yang uzur tua tak perlu berpuasa pun. Tapi kalau dia, namanya orang Islam, dia sakit, dia tua, dia tetap kena baca Quran. Dia tetap kena ada tanggungjawab dia terhadap Al-Quran. Sebab itu bulan Ramadan ialah bulan bulan Al-Quran. Sebab itu Imam Malik, Imam Malik masuk juga bulan Ramadan, apa yang dia lakukan, dia akan tutup semua kitab-kitab dia. Kan? Kitab-kitab dia semua dia tutup, dan dia akan buka Al-Quran. Kalau orang itu orang kalau orang datang bertanya tentang masalah, masalah fiqh ke dan hukum hakam dan sebagainya, dia akan kata, ini adalah Ramadan. Ini adalah bulan Al-Quran. Aku nak beri perhatian kepada kepada Al-Quran. Ha, nah, sebab itu kalau kita lihat, para sahabat ataupun salafus salih, mereka pada bulan yang lain, mereka dah memang beri perhatian pada Al-Quran lah. Tapi bila bulan Ramadan ekstra, sebab so, itu Imam Syafi'i kan, bulan Ramadan uh, selain pada bulan Ramadan dia baca Quran tak dia baca Quran dia khatam a uh, Allahun sallahu Muhammad sebulan tu 30 kali tapi bulan Ramadan bulan Ramadan dia khatam Quran berapa kali dia khatam Quran 60 kali dua kali ganda dia punya kesungguhan dia lain daripada bulan-bulan yang lain itu para salafus soleh pada zaman pada zaman dahulu Imam Al-Bukhari Imam Al-Bukhari kan uh, kalau kita tak tahu kitab-kitab yang lain paling tidak kita tahu dia adalah penulis sahih al-Bukhari berapa banyak hadis yang telah dihimpunkan berapa banyak usaha berapa banyak umur dia yang telah dihabiskan untuk menghasilkan sahih al-Bukhari kan dan juga banyak kitab lain kita ambil sahih al-Bukhari juga tapi bila masuk bulan Ramadan dia akan khatam satu hari sekali satu hari dia akan khatam sekali kita yang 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 banyak sangat masa dengan Quran ni kita kata, -kata saya suka mengaji setiap hari kan cukup banyak tak kita mengaji seperti mana para salafus soleh dulu masih tidak boleh tidak boleh dibandingkan dengan dengan mereka kerana mereka benar-benar faham bahawa bulan Ramadhan adalah bulan al-Quran puasa ya betul puasa tapi yang lebih mereka utamakan Ramadan ini dalam bulan Ramadan mereka utamakan adalah adalah al-Quran itu mereka bersungguh-sungguh dalam nak membaca al-Quran dan mempelajari mempelajari Al-Quran. Mereka membaca Al-Quran, mereka menghafal Al-Quran. Mereka mempelajari isi kandungan Al-Quran tersebut. Kerana bulan Ramadan ini, apa spesialnya bulan Ramadan ini? Allah kata, Syahrul Ramadan Allazi unzila fihi Al-Quran. Allah kata bulan Ramadan. Atas tadi Allah sebut apa? Ayat 153. Wahai orang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana orang yang sebelum kamu. Dan kamu bertakwa. Allah sebut tak bila? Allah tak sebut bila. Ayat 185 baru Allah sebut bulan Ramadan. Itu pun pula bukan Allah sebut bulan Ramadan adalah bulan berpuasa. Tak. Allah sebut bulan Ramadan adalah bulan turun padanya Al-Quran. Allah tak sebut tentang tentang puasa. Allah nak menunjukkan yang lebih bagi seorang Muslim itu untuk beri perhatian pada bulan Ramadan ialah Al-Quran. Ialah, ialah Al-Quran. Dan kalau kita perasan, kan Al-Quran uh, keadaan kita dengan Quran pun pelbagai kan ada orang yang susah Ustaz saya belum boleh baca Quran uh, susah Ustaz saya ni berangkat lagi baca Quran Ustaz Ustaz susah saya ni buka je Quran mata saya yang tutup Quran tutup mata saya buka <laughs> jadi terbalik macam tu Ustaz susah <laughs> maka Allah datangkan kepada kita bulan Ramadan Allah sebut apa dalam ayat 185 itu yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul unsur. Allah ni dia nak mudah, nak bagi kita kemudahan. Dan Allah bukan nak bagi kita kesusahan. Apakah antara kemudahan yang Allah berikan kita pada bulan Ramadan? Ialah apa? Kemudahan untuk kita nak membaca Al-Quran. Nak dekat dengan dengan Al-Quran. Bukankah kita secara semudah jadinya? Ha, kan? Naturally, bila masuk bulan puasa kita tu rasa macam rasa nak nak baca Quran tu lebih banyak dia punya rasa tu dan lebih mudah rasa nak duduk sebelum solat ataupun lepas solat untuk pegang Quran baca. Yang dulunya sama je kan, kerja juga. Pergi solat zuhur juga, tapi rasa susah sangat sebelum zuhur tu nak ngaji. Lepas zuhur nak ngaji, rasa berat. Tapi bila masuk je bulan Ramadan, otomatik rasa ringan. Nak baca Quran itu rasa senang. Dan percayalah apa saja yang kita lakukan pada bulan Ramadan ini mengenai Al-Quran, itu Allah mudahkan untuk kita. Kita nak belajar baca, mula belajar baca pada bulan Ramadan. Tapi kalau sekarang janganlah tunggu sampai bulan Ramadan, mulalah sekarang. jangan ha, tunggu bulan Ramadan, takut tak dan sampai. Takut tak dan sampai bulan Ramadan. Ini persediaan kita untuk nak sampai pada bulan Ramadan, kita nak kena mula bersahabat dengan dengan Al-Quran. Kita ni, dalam rumah kita, bilangan Al-Quran dalam rumah kita adalah lebih banyak daripada bilangan Al-Quran waktu mula-mula dulu ditulis pada zaman Osman bin Affan. Waktu zaman Uthman bin Affan tulis, ada berapa bilangan nusrah Quran? Empat je dia. Satu dihantar ke Kufah, satu dihantar ke Basrah, satu dihantar ke Syam, satu lagi disimpan pada pada Uthman. Radiyallahu anhu. Maka Quran yang ada kat rumah kita ni lagi banyak sebenarnya daripada Al-Quran yang ada pada zaman Uthman. Radiyallahu anhu. Maksud dia satu negara Islam waktu itu semua, empat je. Yang, yang terkumpul ada empat je. Rumah kita lagi banyak. Maka selebih sepatutnya lah kita memberi perhatian kepada Al-Quran. Malu. Malu kita Quran banyak kat rumah. Maka bulan Ramadan, kita nak, waktu tu kita dah nak mahir dengan Quran. Bila nak kita nak mula dengan Quran, mulalah sekarang. Ha, mula bersahabat dengan Al-Quran sekarang. Jangan tunggu sampai bulan Ramadan. Kan bulan Ramadan, tangtulah nak Quran, tangtulah nak puasa, tangtulah nak puasa, nak, puasa eh, nak solat sunat, tangtulah nak terawih. Tang, semua tangtulah tak dan lah. Maka Waktu bulan Ramadan waktu tu kita nak memperbanyakkan masa kita dengan Quran nak memperbanyakkan baca Quran nak memperbanyakkan lagi hafazan Al-Quran kita maka kita nak mula bila kita nak mula sekarang ni kita nak mula kita nak mula bersahabat balik dengan Quran ni sekarang kita nak mula bersihkan debu-debu pada Quran kita tu sekarang sebelum nanti sampai bulan Ramadan waktu sampai bulan Ramadan kita dah dah ready dah dengan dengan Quran kita bermula daripada sekarang kita bersemangat tunjuk kesungguhan kita untuk mula bersahabat dengan al-Quran mudah-mudahan bila kita masuklah Ramadan kita dah terbiasa dengan al-Quran ini maka dengan puasa kita dengan al-Quran kita insya-Allah Allah akan beri hidayah itulah yang maksudnya Allah sebutkan dalam akhir ayat 185 la'allakum tashkurun Allah sebut apa walitukmilul iddata waltukabbirullaha ala ma hadakum boleh tu milu idata melengkapkan bilangan-bilangan apa? Puasa. Boleh tu kabirullah ala mahadakum untuk kamu mengagungkan Allah atas apa yang dia telah beri hidayah kepada kamu. Hidayah tu datang dari mana? Itulah dia pembulan ayat sebut. Syahrul Ramadan alladhi unzila quran hudan linnas. Bila bulan Ramadan kita dah beri perhatian kepada Quran, Allah akan beri kepada kita petunjuk, pencerahan dalam penyelesaian insya-Allah kita berakhir Ramadan itu Allah kata wali tukabbirullah ala ma hadakum wala anlakum tashkurum mudah-mudahan kamu menjadi orang yang orang yang bersyukur atas apa yang Allah telah beri petunjuk hidayah kepada kamu daripada al-Quran ini wallahu taala alam alhamdulillah tsumma alhamdulillah ustaz uh, kita ni diam tak diam kalau ikutkan jadual kita ni sampai 10 suku je Ustaz <laughs> Itu jadual rasmi kita lah Again, uh, ala hal, hadirin uh, sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala uh, saya uh, sebenarnya baru beberapa hari lepas eh, kita ber, uh, berbincang-bincang uh, yang terkait dengan perjalanan menuju Ramadan ini dan apakah perkara yang dapat kita persiapkan uh, sempatlah berbincang dengan Tuan Fazrul Ismail dan kemudian uh, kita maklumkan kepada tim dan beberapa hari lepas uh, saya berhubung pula dengan Ustaz Faiz dan untuk kita uh, malam ini bersiaran kita nak uh, bagi tahu betapa kita ni serius betapa kita ni bersungguh-sungguh dan dalam perjalanan kita menuju Ramadan ini kerana antara ayat uh, yang kita baca tadi walaupun satu ayat uh, tentang syahrul Ramadan itu syahrul Ramadan allazi unzila fihil al Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan ada huda ada bayyinat ada furqan kalau uh, kita uh, mungkin bercakap tentang orang yang pergi belajar, kan? Kenapa dia pergi belajar? Pasal nak jadi makin pandai contoh, kan? Uh, supaya dia boleh dapat degree, dapat master, dapat PhD, kan? Uh, kenapa uh, kerja? Kan? Mungkin uh, ada orang yang dia supaya hidupnya makin senang, kan? Uh, supaya dia jadi orang yang boleh bantu orang lebih ramai contohnya begitu. Tapi Al-Quran ayat ini sudah pun memberikan kita perhatian tentang huda bayinat, huda petunjuk bayinat yang menjelaskan furqan yang boleh membezakan antara kebenaran dan juga kebatilan. Ini adalah yang terkait dengan identiti. Nah, kan? Kalau identiti seorang pekerja, dia mungkin nak capai satu benda. Kan? Kalau identiti seorang anak, dia nak bawa kepada satu tahap. Identiti seorang pelajar, dia nak bawa kepada satu Uh, tahap. Identiti sebagai seorang pemimpin negara, dia ada benchmark dia. Tapi identiti orang yang berada bersama dengan Al-Quran ini, ini identiti dia. Kan bayinati minal huda wal furqan. Inilah identiti yang kita tak jumpa dekat tempat lain. Melainkan uh, keberadaan kita bersama dengan Al-Quran itulah yang akan membina identiti huda, bayinat dan juga furqan. Jadi Ustaz Faiz dan juga uh, sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala Faiz pun sudah berkongsi tentang bagaimana uh, Imam Malik misalnya dan bagaimana persiapan orang-orang yang terdahulu misalnya dan bila sampainya Ramadan tengok mereka uh, dah apa dah berkali ganda kan mereka punya mereka punya mereka punya amal itu uh, kita ni nak bercakap tentang amal yang berkali ganda <laughs> uh, dia kalau ada ulama' yang uh, sebulan 30 juzuk kan Ramadan jadi uh, ajak, uh, maksudnya uh, 30 kali khatam kan Ramadan jadi 60 kali khatam kan taklah jadi 60 juzuk lah Ustaz. Pelik <laughs> sangatlah tu. <laughs> jadi 60 kali khatam kerana benchmarknya adalah 30. 30 kali khatam. Jadi apa benchmark kita? <laughs> uh, itu persoalan kita lah. kan Kalau ulama' kita baca alamak sedapnya alamak seronoknya jadi macam ni. Tapi itu benchmark mereka. Apa benchmark kita? Kalau kita belum ada benchmark, maksudnya kita belum ada persiapan untuk menuju Ramadan, boleh jadi masuk Ramadan, kita akan melalui Ramadan seperti Ramadan-Ramadan yang lepas. Kan sama aja kan masuk Ramadan uh, oh dah puasa <laughs> masuk Ramadan oh dah kena bangun pagi masuk Ramadan oh dah kena tarawih oh, oh dia dah, oh oh banyak dia oh sedangkan orang yang dah uh, prepare daripada awal Ramadan itu masuk sahaja mereka dah uh, kan pasal stretchingnya dah dah complete masuk tu kira nak terus berjuang sahaja Jadi uh, ini antara beberapa uh, cadangan. Ustaz Faiz boleh ustaz Faiz ya uh, ambil masa boleh. lebih sikit ni boleh. Boleh. pendengar sekalian. Saya takut juga ustaz Faiz ni kan dia kata start afi kata sampai 10:15 dan nilai 18 tak bonti-bonti yeah. lagi <laughs> Boleh ustaz eh? Boleh. <laughs> Insya-Allah. Okey, baik. Ustaz kalau tak boleh tak tak ada nasi ayam ustaz eh. <laughs> Okey, baik, baik. Antara perkara yang kita boleh buat uh, perjalanan menuju Ramadan ini kan yang pertama kita cakap tentang al-Quran ada kaitan dengan a uh, identiti. Yang kita nak bina Yang terkait dengan uh, Hudan uh, Bayinat Dan juga Furqan Maka dalam perjalanan kita nak menuju uh, Ramadhan nanti kan? Kerana dalam bulan Ramadhan itu Of course ada puas Adanya puasa kan? Maka kita berada pada bulan Rejab kan? Rejab dan kita nak menuju Syakban kan? Hadis <coughs> yang boleh kita rujuk Uh, yang terkait dengan uh, puasa ini dan Nabi SAW uh, pada bulan Syakban itu uh, memperbanyakkan puasa dan antara hikmah yang dibincangkan oleh para ulama kan apa hikmahnya dan diperbanyakkan puasa itu dan bukanlah uh, nabi tak biasa puasa kan tapi uh, nak memberikan petunjuk juga kepada kita itu sebagai satu persiapan kan persiapan uh, sebelum kita masuk ke bulan Ramadan kita nak puasa 30 hari kan boleh jadi banyak kan cakap tentang memperbanyakkan puasa itu boleh jadi banyak itu 1 3 5 kan, mana yang banyak kan boleh jadi bagi orang yang dah biasa puasa kan 5 hari bulan Syakban itu pada dia sikit kan tapi bagi orang yang sepanjang Ramadan ataupun sepanjang bulan yang lain dia tak pernah berpuasa pun. Tapi masuk je Syakban ataupun Rejab ni dia dah mula nak berpuasa. Satu hari tu pun panjang Jangan main-main. Biasa dah puasa tu. Semput ustaz saya. Ha rasa tengah hari tu lip lap lip lap kan. Hari pertama cubaan puasa kan sampai doha je Kan bulan Syakban ni bulan Syakbanlah janganlah bulan Ramadan baru nak berlatih. Sebab tu bulan Syakban berlatihlah kan uh, hari kedua kan cuba lagi orang kata pasal Isnin khamis tak apa Isnin khamis khamis cuba lagi kan sampai zuhur tengok-tengok kawan bawa balik KFC pula aduh Allah. ya Allah iman tergugat Allah Allah <laughs> kan percubaan kali kedua gagal kali pertama gagal kali kedua gagal kan <laughs> cuba lagi kan kita pun bagilah semangat dekat dia tak apa kan <laughs> uh, inilah inilah perjuangan namanya kan cuba kali ketiga Sat kali ketiga Sat dan, uh, dah pukul tujuh dah Pukul tujuh malam Tiba-tiba dapat pula Tembikai dekat depan mata <laughs> Orang oh, Orang baru nak tu <laughs> Tembikai depan mata Ustaz Lantak lah Dah tak tahan Ustaz Kali ketiga Dah nak masuk waktu dah pun Tak boleh nak tahan Ustaz Cuba lagi kali keempat Kali kelima Kali keenam Kali ketujuh Baru berjaya Ustaz Baru nak puasa Full satu hari Bayangkan kalau itu latihan bulan Ramadan Baru nak buat Tak kejam Ramadhan Ramadan kita Sebab itu bulan Syakban Ataupun bulan Rejab yang ada ni Jom kita mula latih Jangan puasa seorang-seorang kan, Kalau ada keluarga Ustaz Faiz Ada isteri, ada anak Kita buatlah sama-sama kan, -sama. Tuan Puan yang ada keluarga Kita buatlah sama-sama kan, -sama. Kita berlatih sama-sama Insya InsyaAllah perkara ni bila kita buat mudah-mudahan anak kita bila masuk Ramadan nanti dia dah rasa Alhamdulillah kan kita tak adalah nak paksa dia kita bukan paksa pun tak, kita tak adalah kerja keras lagi dan seperti mana Ustaz Faiz dan bila dah buka sekolah <laughs> baru nak, <laughs> baru nak ni kan lah, oh. sepatutnya sebelum buka sekolah tu dah macam-macam sekolah kena bagi kan <laughs> kena sekolahkan dia dulu katanya sekolah kan dia dulu kan Allahuakbar Uh, itu conditioning, conditioning tu amat penting lah Kita cakap tentang conditioning sekarang ni kan Supaya nanti sampai saja kita dah selesa insyaAllah Yang keduanya adalah uh, Ini ini mungkin persiapan siang kita kan Dan Malam kita Kita nanti malam ada Taraweh uh, Tarawih kan? Kita malam ada uh, Nak kerja Laylatul Qadar kan? Malam kita biasa ada Uh, ada ada sahar uh, ataupun sahur itu sebut sahur sahur kan persiapan-persiapan beginilah yang kita nak buat sebab tu daripada syakban ataupun rejab ini jom kita mula uh, solat qiyamul lail ini apa yang saya belajar um, dia ada beza antara qiyamul lail dan juga tahajud hmm. kalau cakap tentang qiyamul lail uh, kita nak laksanakan dia ini sebelum tidur tak apalah ini perbincangan istilah and ini selepas tidur. Jadi kalau nak ni kita bincang dalam PMR nantilah ustaz ya. <laughs> Perjalanan menuju Ramadan nanti ada ayat terkait dengan qiyamul lah kita bincanglah sikit antara beza qiyamul dan juga tahajud ini. Baik. Um, kita biasakan diri kalau sebelum ini lepas Aisyah kita habis and habislah Aisyah tapi selepas ini and Syakban dan juga Rejab ini kita biasakan dengan keluarga kita dan lepas saja solat isyak dan solatlah sunat empat rakaat ke dan uh, itu yang kita sebutkan sebagai qiyamul lail and supaya nanti bila sampai sahaja Ramadan kita dah ternanti-nanti eh lepas isyak nak solat sunat kan kita bukannya hari pertama Ramadan tu macam syok terkejut eh, dah hmm. masuk dah ke <laughs> so buat persiapan itu and qiyamul lail qiyamul lail perbanyakkanlah kan kita mulakan dengan dua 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 kan Kemudian Lailatul Qadar uh, sudah pasti sepanjang malam itu sebab itu kita juga nak hidupkannya dengan tahaj, Tahajjud tahajud masyaallah tabarakallah dan lebih nikmat lagi kan lebih nikmat lagi uh, bila tahajud ini kita dapat hidupkannya dengan bacaan al-Quran di dalam solat itu ha uh, kan ada beza kan kita bila kita solat kita baca kul uh, dan kulhu dan kulhu Allahu ahad dan kemudian kul a'uz bi rabbil falaq dan kemudian kul a'uz bi nas dan lepas tu kul ya ayyuhal kafirun lepas tu ulang balik kul hu Allahu ahad dan <laughs> <laughs> pasal apa pasal itu jelah lah yang ingat alhamdulillah alhamdulillah dan itu Ramadan yang lepas ha, sebab itu kalau boleh Ramadan kali ini kita tingkatkanlah lagi jadi insyaallah pada Ramadan kali ini Uh, perjalanan kita nak menuju Ramadan ni Ustaz. Ha uh, suka saya nak war-warkan. Dah ya, lah. saya dah bersama dengan Fadhil Ustaz Faiz kita ni. Uh, malam ini kita bercakap tentang ya Allah sampaikan aku ke bulan Ramadan dan insya-Allah Ustaz kita ada 13 kali pertemuan Ustaz. Sebelum kita nak menuju ke Ramadan ini dan masuk Ramadan sekeluarga perjalanan menuju Ramadan ini antara persiapan kita agar kita nak hidupkan nanti malam-malam Ramadan kita dengan pelbagai Uh, ibadah uh, pelbagai tu macam-macam ibadah saya. Tapi, <tapi kita <tapi nak hidupkan malam itu dengan uh, tahajud dengan qiyamul lail yang mana solat dia tidak terlepas daripada bacaan al-Qur al-Quran. Uh, sebab itu jom kita mulakanlah daripada sekarang yang terkait dengan al-Quran ini. And kalau boleh uh, bacalah. And kalau satu minggu mungkin dapat habiskan satu muka surat dahulu. Tak ada masalah. Kan buat dahulu kan target satu satu hari sampai kita boleh baca ni mungkin baca dahulu kan boleh baca sampai satu uh, satu jam kan uh, satu hari satu jam bersama dengan al-Quran uh, dan kita target lagi kan masya-Allah tabarakallah kita boleh uh, tingkatkan lagi dengan kita uh, menghafaz pula and, and sebab tu kita ada uh, siapkan juga program kita iaitu perjalanan menuju Ramadan. Ada 13 kali pertemuan Ustaz. 13 kali pertemuan iaitu pada setiap hari Isnin Rabu Jumaat kita buat siang lah Ustaz uh, pagi kita buat uh, untuk kita hafaz ada 22 surah tu lah daripada surah An-Nas uh, surah-surah An-Nas sampai surah Ad-Duha Al Masya Allah kita bukanlah cakap tentang 13 kali pertemuan ni semua boleh hafal kan bukanlah itu harapannya tetapi harapan kita, inilah yang kita dah bincangkan tadi Ustaz. Kita dah nak mula meraihkan. And kalau mentaliti kita sebelum ni, Ramadhan saja puasa. Tapi kan kita dah faham sedikit. Syahrul Ramadhan al-lazi unzila fihil al Quran. Ini bulan Al-Quran. Eh, apa persiapan saya dengan Al-Quran? Paling tidak kalau tak dapat habai daripada Anna sampai Al-Duhai itu at least kita dah meningkat satu lagi ayat. Satu lagi ayat. Ustaz, satu ayat tu Ustaz, kalau kita boleh cakap pada diri kita. Ya Allah. Hari ini sudah bertambah satu lagi kalammu ya Allah, sudah bertambah satu lagi ayatmu ya Allah di dalam dadaku ya Allah. Bayangkan, hati kita ni setiap hari, ya Allah hari ini bertambah lagi ya Allah. Bukan satu surah, kan? Tapi kita dapat satu ayat saja, ya Allah bertambah lagi satu ayat ya Allah dalam hati saya. kan Bayangkan, kan? Kalau kita dalam kocok kita ni, ya Allah bertambah lagi sepuluh hingga ya Allah bertambah lagi sepuluh hingga ya Allah. Eh bertambah lagi ya Allah kita rasa. Hah, tapi ya Allah bertambah lagi satu ayat ya Allah. Satu ayat. Masya-Allah. Aish, ini satu perkara yang cukup luar biasa. Ah sebab tu jom, Han, jom kita ajak sama-sama. Saya ajak diri saya dan kita bersama lah Ustaz Faiz nanti kita sama-sama Ustaz. Boleh, boleh Insya-Allah. Ustaz kalau boleh ke tak boleh Ustaz saya nak ajak Ustaz juga. Jom sama-sama <laughs> kan -sama. kita uh, sampaikan kepada masyarakat. Han. Dan kemudian bila kita dah hafaz ni kita usaha juga untuk faham. Ha, sebab tu dalam PMR uh, PMR ni bukan uh, apa PMR yang tiga dan tiga tu kan <laughs> ha, tapi ini PMR perjalanan menuju Ramadan uh, masuk uh, Ramadan sekeluarga insya-Allah kita nak uh, usaha untuk hafaz dan juga faham ha, kita dua-dua ni ustaz hafaz dan juga faham masya ha, walaupun kita bukanlah faham secara detail ustaz but again sekali lagi walaupun kita dapat kefahaman satu lagi ayat pada hari ini ya Allah bertambah satu lagi kefahaman dalam kepala saya ni Allah. Kalau dulu sebelum ini diisi dengan kefahaman-kefahaman tah daripada mana-mana tetapi Ramadan nak menuju ni kita isi lagi kefahaman al-Quran, kefahaman al-Quran. Masya-Allah tabarakallah. Sampai Ramadan Ustaz, hati sudah terisi dengan al-Quran, minda sudah terisi dengan kefahaman. Boleh bayangkanlah Ustaz, Ramadan kali ini dia bangun saja sahar, dia bangun saja untuk uh, bersahur itu dia bukan sekadar bangun kan ini bangunnya memang dah penuh dengan doa dan juga istighfar babil asharihum yastagfirun masyaallah tabarakallah so mudah-mudahanlah usais kita doakan uh, agar kita dapat bersama-sama uh, sepanjang um, perjalanan menuju Ramadan ini saya sepanjang uh, beberapa beberapa kali Ramadan. And apa yang dapat saya perhatikan Ustaz dan juga sidang pendengar sekalian. Sebelum sampainya Ramadan kita selalu dengar ada kawan-kawan yang baik yang kita kenal dia orang yang soleh. Dan kita dengar para ulama, kita dengar orang-orang yang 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 baik kan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka diambil kan, uh, pulang oleh Allah Subhanahu Wa Taala pencipta kita. Allahu akbar. Kita tak tahu, kita tak tahu. Boleh jadi kan mereka Allah ambil kerana kan boleh jadi kan ha kamu amal sudah cukup kan tak perlu sampai Ramadan pun kan pasal kamu dah dah alhamdulillah dah selamat kan. Tapi wallahu alam saya tak tahulah kan. Ha, sebab itu kita mengharap sangat kan sampai Ramadan kan supaya kita dapat betul-betul me, melakukan yang sebut la'allakum tattaqun tadi dengan la'allakum tashkurun itu betul-betul dan pada Ramadan ini. Berapa kali Ramadan lagi yang kita perlukan untuk menunjukkan yang kita ni betul-betul bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. berapa kali Ramadan lagi yang kita perlukan untuk menunjukkan yang benar-benar kita ni nak jadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa kali lagi yang kita perlukan? Wallahu taala alam. Kan kita tak tahu berapa kali lagi tapi jom Ramadan kali ini kita usaha untuk jadi yang terbaik dan insya-Allah yang terbaik kali ini akan datang kita buat lagi yang terbaik lagi yang terbaik lagi yang terbaik insyaallah. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala dalam uh, pertemuan yang singkat ini uh, kalian semua mendapat manfaat. Saya tak sempat nak membaca persoalan ataupun komentar di Facebook, Ustaz. Aku kerana jam berapa? Ah, ha? jam berapa ada soalan tanya? kita akan menghafaz pada setiap hari Isnin, Rabu dan juga Khamis. Pada... Maaf. Isnin, Rabu dan juga Jumaat... Pada... Uh, jam 9 pagi sampai 10 pagi. Betul. 9 hingga 10. Dan... Uh, kita juga menyediakan rakaman... Uh, supaya... Uh, kita boleh dengar balik. Soal Quran ini... Cara nak hafaznya... Tidak lari daripada berulang-ulang. Sebab itu... Uh, rakaman itu untuk kita terus ulang dan ulang. Dan juga kefahaman... Pun kita ada rakaman yang mudah-mudahan... Kalau katakan terlepas... Kita dapat Walaupun satu ayat Walaupun satu kefahaman Kalian janganlah Pernah uh, Apa Downgrade dengan satu ayat Jangan pernah downgrade Walaupun satu kefahaman Kerana dengan satu ayat Yang masuk ke dada Dengan satu kefahaman Yang masuk ke kepala kita ni Allahu Akbar Itu Sudah mengubah Orang-orang yang terdahulu Dan kita harapkan Ia juga dapat mengubah Di kita insyaAllah Ustaz ada soalan lain ke Di Facebook Saya tak sempat nak tengok ni Hmm setakat ni uh, dah dah ada yang terjawab. Ha. Uh. Hmm, alhamdulillah. So hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, uh, itulah sahaja untuk uh, pertemuan kita pada malam ini. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang istiqamah <laughs> daripada awal tadi sampailah sekarang uh, mendengar uh, daripada kami berdua ni. Tak sabar siapa-siapalah ni kan <SILENGALAN> Tapi harapnya Dengan perkongsian ini uh, Memberikan manfaat Kepada kita semua InsyaAllah insya Dan Terima kasih juga Kepada Al-Fadl Al-Fadl Ustaz, Ustaz, Suhaiz Ustaz, oh, Ini kali tak. pertama Kita dapat bersiaran uh, <laughs> uh, Berduet bersama-sama uh, Dan harapnya Ini bukan kali pertama lah Ustaz. Kita boleh uh, Nanti terus berduet uh, Banyak lagi Aktiviti-aktiviti Yang akan kita laksanakan Bersama-sama InsyaAllah insya <SILENGALAN> <SILENGALAN> Terima kasih kepada semua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum.